Penculikan pastor ko ada kaitan dengan polis kata hakim mahkamah tinggi. FAM dan Tmj tidak setuju dengan keputusan FIFA. Nimwi dan Lockup berkait kematian influencer Onlyfans. Bersatu hampir bercerai dan keselamatan kanak-kanak di sekolah rendah pun berisiko tinggi. Ini antara berita utama di Tanah Air sepanjang minggu 2 sehingga 8 November 2025. Anda bersama saya Prabha Ganesan mengupas perkara terpenting yang berlaku di Malaysia. Ini Kuasa Live. Berita pertama, RM40 juta untuk keluarga Pastor Ko dan Amri yang hilang pada 2017 dan 2016 Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 5 November 2025 memerintahkan Kerajaan Malaysia dan Polis Diraja Malaysia (PDRM) membayar ganti rugi 37 juta ringgit kepada keluarga Padri Ko yang dipercayai diculik pada 2017. Mahkamah juga mengarahkan bayaran RM3 juta ringgit kepada keluarga Cik Amri Cik Mat yang hilang pada 2016. Pastor Ko dikaitkan dengan tuduhan menukar agama beberapa orang Islam di ibu kota dan Amri pula dikatakan seorang aktivis puak Syiah. Dalam kes Ko, Hakim Su Tiang Ju memutuskan satu atau lebih defendant yang terdiri daripada pegawai polis berhikmat dan bekas pegawai terbabit dalam penculikan Raymond Koh dan bertindak mengikut satu arahan 8 tahun lalu. Mahkamah mendapati kehilangan Koh dilakukan secara terancang, terkoordinasi dan bukan serangan rambang berdasarkan bukti rakaman kamera lita tertutup CCTV dan keterangan saksi yang menunjukkan sekurang-kurangnya tujuh kenderaan dan beberapa individu bertopeng terbabit dalam pencolekan tersebut. Su merumuskan modus operandi penculikan yang pantas dan tersusun termasuk kegagalan pihak polis mendedahkan pemilikan kenderaan Toyota Vios berwarna emas yang digunakan jelas menunjukkan berlakunya konspirasi di kalangan pegawai berkuasa Seronjaya Hak Asasi Manusia Suhakam pada April 2019 membuat kesimpulan bahawa polis cawangan khas bertanggungjawab terhadap kehilangan secara paksa membabitkan aktivis sosial Amri Chek Mat dan pastor Raymond Ko Keng Ju. Suhakam di bawah kawalan kerajaan. Jabatan Peguam Negara memfailkan notis rayuan semalam bermakna kes akan dibicarakan di Mahkamah Rayuan. Kenapa mereka dicolek dan besar kemungkinan dibunuh. Sedikit latar belakang kes. Harapan komuniti kumpulan NGO di bawah penyeluaan Pastor Ko telah menganjurkan malam makan malam kesyukuran dan pengumpulan dana di Dream Center Hall di Gereja Methodist Damansara Utama di UMC Petaling Jaya pada 2011. Jabatan Agama Islam Selangor Jais menyerbu majlis tersebut kerana beberapa individu beragama Islam yang hadir di majlis tersebut. Menteri Hal Ehwal Agama pada masa itu Jamil Kir Baharu mengesahkan yang JAKIM sedang menyiasat harapan komuniti mengenai isu percubaan penukaran agama di kalangan orang Islam. Untuk tahun-tahun seterusnya sehingga Pastor kau hilang, dia dan keluarganya sering ditahan dan dipersoalkan oleh pegawai-pegawai cawangan khas PDRM. Manakala, Amri adalah pengasas pertubuhan NGO Perlis, HOPE, yang didakwa membuat kerja mengembangkan kepercayaan syiah di Perlis. Mufti Perlis pada masa itu Muhammad Asri bin Zainul Abidin pada 2018 menyangkal kenyataan Nur Hayati Arifin isteri Amri yang Perlis Hope tidak menyebarkan kepercayaan Syiah. Pada masa itu Asri upload gambar dari serbuan ke atas pejabat Perlis Hope yang menunjukkan imej dan kalimah yang sinonim dengan mazhab Syiah seperti kain pemidang bertulis Ya Hussein, cucu Nabi Muhammad dan imam ketiga Syiah, buku tentang Karbala dan turba ataupun batu Karbala yang digunakan sesetengah pengangut Syiah ketika sembayang. Pendek kata kehilangan Pastor Ko dan Amri pasti ada kaitan dengan aktivisme Kristian dan Syiah masing-masing dan kerja yang mereka lakukan akhirnya membawa kepada penculikan mereka dan mungkin kematian mereka. Menarik menunggu apakah hujah-hujah yang akan disediakan oleh peguam negara di mahkamah rayuan dan pada masa yang sama menunggu pendirian kerajaan Anwar Ibrahim berkenaan dengan isu ini. Saya Pemuda Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu memanggil keputusan mahkamah satu sejarah hitam untuk negara Malaysia. Pengarah Jabatan Komunikasi dan Media Baru Armada, Naim Bondage, memberitahu Malaysia Gazette keputusan mahkamah mengesahkan penglibatan langsung kerajaan dalam penculikan warganegara sendiri. Kali pertama dalam sejarah Malaysia Penculikan Ko dan Amri berlaku sewaktu pentadbiran kerajaan Najib Razak. Berita kedua, FAM dan TMJ enggan give up lawan FIFA selepas rayuan ditolak. Minggu ini, 3 November 2025, Rayuan Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, dan tujuh pemain warisan Harimau Melaya berhubung kes pemalsuan dokumen ditolak oleh Jawatankuasa Rayuan Persatuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. FIFA menolak semua rayuan FAM selepas meneliti dokumen dan mengadakan sesi pendengaran. FAM ada 21 hari untuk mengumumkakan rayuan terakhir. Pemangku Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia Muhammad Yusof Mahadi menyatakan persatuan mereka terkejut dengan keputusan dan akan memohon butiran penuh serta alasan bertulis keputusan itu sebelum mengambil langkah seterusnya. Pemilik Johor Darul Takzim JDT, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, percaya keputusan FIFA bermotifkan politik semata-mata. Sekiranya FAM mengambil langkah rayuan terakhir melangkah ke Mahkamah Timbang Tara CAS, TMJ akan menanggung sepenuhnya semua kos. Bekas Ketua Hakim Negara Muhammad Raus Sharif dilantik oleh FAM pada 27 Oktober 2025 untuk mempengerusikan jawatan kuasa bebas bagi menyiasat isu ini. Dalam perkembangan yang selari, Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EAIC menubuhkan pasukan petugas khas bawah timbalan pengurusinya Prasad Sandosham Ibrahim untuk menyiasat perkara ini. Sambil jawatan kuasa dan pasukan petugas sibuk dengan siasatan laporan dan mesyuarat, masa depan pemain-pemain bola sepak yang terlibat masih ada tanda tanya. Peguam bola sepak Carlos Eparaguay memberitahu media Amerika Selatan Air digital yang kelab-kelab pemain ini boleh menggunakan keputusan FIFA sebagai hujah yang mereka pemain ini telah melanggar kontrak pekerjaan mereka. Kontrak boleh ditamatkan sekiranya klausa penting tidak dihormati oleh pemain. Wartawan sukan Colombia Pip Sierra sudah memberitahu DX yang kelab Amerika di kali sedang memulakan proses untuk menamatkan kontrak Rodrigo Holgado, salah seorang daripada tujuh pemain warisan Malaysia yang dihukum oleh FIFA. Kembali di Tanah Air semalam Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Riadudin Al Mustafa Billah Shah meminta Setiap individu sama ada pemain, pegawai atau pentadbir perlu mengambil tanggungjawab memperbaiki kelemahan. Sebelum kelemahan diatasi, nampaknya kos perlu dibayar dan kerjaya bola sepak pemain-pemain akan tergadai sementara. Pasukan Harimau Malaya nampaknya tidak akan menyertai pusingan terakhir Piala Asia tahun depan di Saudi Arabia. Ahli Parlimen Baco Muhammad Syahir C. Sulaiman telah menggesa minggu ini yang Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail dan Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo meletak jawatan. Yeo telah menyatakan pihaknya akan bekerjasama dengan jawatankuasa bebas bawah Raus. Huraiannya, FIFA tidak berganjak, TMJ menyeru agar rayuan ke CAS dilakukan. Ada suara yang meminta FAM betulkan diri bukan betulkan FIFA. Masa depan tujuh pemain terus bergelora dan tekanan ke atas ahli-ahli politik hanya akan meningkat sekiranya situasi tidak berubah. Ini mungkin titik paling rendah untuk sejarah bola sepak negara. Satu dunia boleh melihat apa yang berlaku ataupun tidak boleh berlaku di atas padang bola nasional. Entah siapa dapat kad kuning, tetapi penyokong sepak Negara yang mendapat kad merah. Berita ketiga, OnlyFans Influencer mati selepas bersama Namewee. Penyanyi rap tempatan Namewee direman 6 hari bagi membantu siasatan berhubung kematian seorang influencer. Taiwan di dalam bilik air sebuah hotel di Jalan Conley di Ibu Kota 2 minggu lepas. Tiga hari lepas, polis klasifikasikan semula kes sebagai kes bunuh. Nguyen Wee ataupun nama sebenarnya Wei Meng berumur 42 tahun dan akan bersama PDRM untuk 6 hari sehingga 10 November 2025 untuk membantu siasatan kematian warga Taiwan tersebut. Iris Chia Yun Si ataupun Nurse Goddess yang berumur 31 tahun sebelum ini aktif dengan akaun Instagram dan OnlyFans. Akaun IG-nya kerap ditutup oleh platform kerana ada unsur menawarkan layanan seks. Menurut laporan, penyanyi rap tersebut adalah orang terakhir yang dilihat bersama Iris. Kali pertama Nemwi ditahan pada hari insiden 22 Oktober Polis menjumpai sembilan pil biru yang disyaki ekstasi. Ujian air kencing mendapati nimwi positif untuk dada, amfetamin, methamphetamine, ketamin dan THC. Dada yang membawa kematian dan perubahan polisi mengatasi ancaman dada seluruh negara. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bercadang minggu ini untuk menilai semula polisi membuat pendakwaan jenayah terhadap mereka yang memiliki dadah. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Nisman Awang Sauni berkata Penekan, Penekanan tidak seharusnya hanya pada penguatkuasaan undang-undang tetapi perlu merangkumi pencegahan, rawatan, pemulihan serta sokongan komuniti secara berterusan. Kata Timbalan Menteri, data daripada AADK, Agensi Anti Dada Kebangsaan, jumlah penyalah guna, penagih dada dan bahan adalah seramai 192,857 orang pada 2024. 60% mereka bawah umur 40 tahun. Penasihat Yayasan AIDS Malaysia, Profesor Dr. Adiba Kamal Zaman merasakan pendakwaan kriminal terhadap mereka yang hanya bergelar pengguna tidak membantu usaha untuk memulihkan ketagihan mereka. Pada masa artis-artis terlibat dengan penggunaan dadah yang mengakibatkan kematian di hotel mewah Kuala Lumpur, permintaan untuk melembutkan hukuman untuk pengguna-pengguna dada mungkin tidak akan dapat sokongan menyeluruh di Kabinet maupun di Dewan Rakyat. Tetapi arah tuju di kebanyakan negara maju adalah untuk pemulihan dan bukan memenjarakan mereka yang mengambil dada. Arah mana Malaysia akan pilih? Itu untuk rakyat tentukan. Berita keempat, Hamzah rasa hanya menunggu masa untuk mengambil alih bersatu. Timbalan Presiden Bersatu Hamzah Zainuddin memberitahu stesen berita BFM dua hari lepas yang dia hanya menunggu masa untuk mengambil alih kepimpinan parti bersatu. Menurutnya, dia dan Presiden Parti Muhyiddin Yassin seakan-akan dalam pasukan lumba lari 4 kali 100 meter. Sekarang Muhyiddin pegang beton dan seterusnya akan memberi baton kepada Hamzah tepat masanya supaya tim tidak dibatalkan dalam perlumbaan. Tidak pasti sama ada Muhyiddin setuju dengan pemikiran maupun pendapat Hamzah. Ahli Parlimen Bersatu Bukit Gantang, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal semalam mendakwa Hamzah ada mempunyai hasrat untuk menjatuhkan Muhyiddin Yassin daripada jawatan Presiden Parti sejak sekian lama. Syed Abu Hussein dan Hamzah keluar daripada UMNO Perak dan menyertai bersatu selepas PRU 14 2018. Syed Abu Hussein menambah yang Hamzah enggan melawan Muhyiddin secara terbuka. Sebaliknya, cuba memberi tekanan secara tidak langsung agar pengurusi PN mengundur diri secara suka rela. Ini memberi sokongan kepada teori yang Hamzah lah yang di belakang usaha mendapatkan 121 SD ataupun akuan bersumpah yang meminta Muhyiddin Yassin melepaskan jawatan Presiden tahun ini. Usaha ini berkesudahan dengan seorang ahli parlimen dipecat dan seorang lagi digantung. Muhyiddin merasakan yang tindakan keras daripada lembaga disiplin terhadap pihak-pihak yang mengaturkan akuan bersumpah akan memaksa lawannya untuk menarik diri. Lebih-lebih lagi apabila Muhyiddin menurunkan jawatan untuk pengkritik pengkritiknya seperti Saifuddin Abdullah di Pahang minggu lepas. Muhyiddin merasakan tindakan-tindakan ini boleh membeli, membeli masa. Sebaliknya, awal minggu ini, seramai 16 ahli parlimen bersatu menandatangani sepucuk surat ditujukan kepada Muhyiddin bagi menyatakan kebimbangan serius mereka terhadap polemik dalaman yang sedang melanda bersatu balasan untuk surat ini Saifuddin yang dilihat sebagai dalang di sebalik surat ini dipanggil untuk menghadapi lembaga disiplin parti semalam dan untuk terus menguatkan kuasa presiden dalam parti setiausaha agung parti Azmin Ali mengumumkan dua hari lepas Sekutu Muhyiddin Yassin Ad Harun sebagai Pengurusi Lembaga Rayuan Parti bersama Beberapa lagi kawan Muhyiddin Untuk menguasai Jatuh Akasa tersebut Susah untuk cari kawan Ataupun sokongan apabila Lebih daripada separuh Bahagian dan juga Ahli Parlimen Parti Sudah melawan Kepimpinan Presiden Parti Ini Situasi unik di mana Muhyiddin sudah hilang sokongan ramai penyokong daripada mereka yang meninggalkan UMNO bersama dia pada 2016 dan mereka yang meninggalkan UMNO selepas, er, sebelum COVID-19 2020. Dan kini Muhyiddin hanya mengharapkan sokongan daripada mereka yang dulu ahli PKR untuk terus memimpin parti. Situasi ini menunjukkan budaya lawan dalam bayangan dan secara halus disebabkan oleh budaya Melayu tidak menggalakkan pergolakan idea secara terbuka dan ini menyebabkan ketegangan yang berterusan dalam parti-parti yang berteraskan prinsip memperjuangkan bangsa. Sekiranya Muhyiddin menerusi Azmin terus mengambil langkah-langkah untuk melindungi jawatannya, Hamzah dan kawan-kawan mungkin terpaksa meningkatkan usaha untuk porak perandakan parti. Menyusahkan Muhyiddin sehingga dia tidak ada pilihan lain kecuali meletak jawatan. Berita kelima. Skaf pengangkap dan ugutan membunuh dalam kes budak sekolah rendah mati misteri. Disiplin dan keselamatan pelajar di sekolah biasa menjadi tanda tanya selepas maklumat-maklumat yang pedih keluar daripada kes kematian pelajar di Senawang, Negeri Sembilan bulan lepas. Iman Zafran Muhammad Hafizuddin berumur 10 tahun dijumpai mati di tandas sekolah waktu tengah hari pada 1 Oktober 2025 disebabkan tekanan pada leher. Kes ini mendapat perhatian nasional apabila ahli parlimen PAS yang juga setiausaha agung PAS, Takiyuddin Hassan memberitahu parlimen pada 14 Oktober yang pelajar tersebut ditemui tergantung dengan skaf pengangkat. Ini meningkatkan perhatian masyarakat umum tentang kes ini. Bagaimana ahli politik daripada Kota Baru memiliki maklumat yang tidak dikeluarkan oleh polis negeri sembilan. Dan kenapa selepas sebulan tidak ada apa-apa perkembangan bermakna berhubung kes ini? Minggu ini ayahnya memberitahu media yang anaknya menerima amaran sehari sebelum dia mati. Muhammad Hafizuddin Abdullah menyatakan polis menunjuk kepadanya buku nota anaknya Kata Hafizuddin Dalam buku arwah Ada tulisan berbunyi Saya nak awak mati Saya tak tahu awak akan masuk syurga atau neraka Keluarga Iman Zafran menyatakan mereka mahukan keadilan Agar kes disiasat sampai habis Baru-baru ini Kementerian Pendidikan bawa Menteri Fadlina Siddiq menjadikan perubahan seperti subjek didikan karakter dan juga proses pengajaran secara berpasukan. Tetapi sekiranya objektif yang lebih basic seperti keselamatan dalam sekolah tidak dapat dipastikan, segala usaha-usaha lain akan kurang bermakna. Inilah berita untuk minggu 2 November sehingga 8 November 2025. Perdana Menteri dah mula sembuh daripada sakit belakang dan Dewan Rakyat kini pantas berlari ke garis penamat bulan Disember. Harap-harap beten kad bersatu sampai ke tangan siapa yang patut sebelum parti berpecah. Terima kasih masih bersama saya, Prabagan Aysen. Sehingga minggu depan, bye!